بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، ومن يضلل فلا مهتد له وليا مرشدا ولا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزورنا ومولانا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. صدق الله العظيم. وقال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: أمرني الله به خيرا يفقه في الدين، أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يعني الرسول والإمام تنتوان على الجماعة صلى الله عليه وآله وسلم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd. Alhamdulillah, alhamdulillah pada pagi Ahad ini 9 awal 14 bersamaan 4 Disember 2022 masih kita panjatkan sedikit puji. Syukur kita kepada Allah. Dalam kehidupan yang sementara di dunia ini,
samping kita menikmati kehidupan yang diberikan Allah SWT, segala nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada kita, nikmat kesihatan, nikmat keamanan, kesejahteraan, kelapangan masa. Dua nikmat yang manusia selalu alku dan reka menikmati. Kata Nabi SAW, nikmatan yang makbun. Dua nikmat yang manusia selalu reka dan alku, iaitu as-sihah wal farah, kesihatan dan masa kelapangan. Masa kelapangan itu ada dengan adanya keamanan dan kesejahteraan. Itulah beza negara kita dengan sesetengah negara umat Islam yang lain. Kalau kita berada di negeri-negeri Islam yang lain ini, barah pun tak ada, sihat pun belum tentu ada, barah pun tak ada, kelapa masa tak ada dah. Keadaan sentiasa tidak tenteram, nak lapang masa pun tak tenteram. Sihat yang diberikan keamanan, kesejahteraan tak ada, kemudahan untuk menjaga kesihatan pun tak ada. Sakit itu nak pergi hospital, hospital pun bukan zon aman, jadi tak selamat. Nak pergi hospital pun tengah jalan tak selamat, nak pergi masjid pun tak selamat. Jadi kesihatan kita pun belum tentu dah terjaga. Jadi kita sama-sama doakan Allah SWT mudah-mudahan keamanan dan kesejahteraan yang ada di negara kita ni akan berkekalan. Kita boleh hidup bersama-sama dalam negara kita. Inilah negara yang kita ada. Tak ada negara lain pun. Nak pergi Indonesia, dia orang beratus juta, bukan berpuluh juta, beratus juta. Kita baru 32 juta, mereka 200 juta. Takkan mereka nak tengok kita nak pergi ke negara-negara lain. Negara-negara lain tu bukan negara umat Islam. Keliling Nusantara kita ni, Filipina baik, Vietnam baik, Cambodia baik, Thailand baik, Singapura tu saya cakap itu memang tentu majoriti non-Muslim. Negara ni jadi kita hidup bersama-sama dalam negara kita ni, kekalkan keamanan dan kesejahteraan. Jangan ada elemen-elemen yang boleh mengocakkan keamanan dan kesejahteraan itu berlenggar di sekeliling kita. Kalau ada elemen-elemen tu, tuan-tuan, kita sebagai orang tua-tua ni nasihatkanlah anak-anak kita, cucu-cucu kita tu. Ini bila budak-budak sekolah, mak bapak tadi dia tanya, kalau dah sekolah anak-anak kita, cucu-cucu dia balik ke sekolah, tanya mak bapak, mak bapak betul-betul mana aku mendapat ni, ini. Kita sebagai orang tua, kita kena nasihatkan anak-anak kita ni, sebab masa depan negara kita berada di tangan mereka. Kita meninggal, mereka lah yang tinggal di sini. Jadi kita nasihatkan seperti mana Luqman menasihatkan anak dia, ya bunayya la tusyrik billah. Itulah nasihat Luqman kepada anak-anak, jangan kamu syirikkan Allah. Itu satu nasihat. Ada lagi nasihat lain, kita baca dalam surah Luqman surah kedua banyak, wala tamshi fil ardi maraha, dengan kamu berjalan di atas bumi ini dengan sombong dan bongkar. Kan kita ini Islam, kita memandang yang lainnya dengan perasaan sombong dan muka. Islam tak ajar macam ni. Islam ajar kita, Nabi kata kullukum min Adam wa Adam min turab. Setiap kamu daripada Adam, dan Adam itu dicipta dari
فنحن لا فضل